أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والشكر لله. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan itu sentiasa dikurniakan Allah hidayah. Jadi kuliah pada malam ini adalah kuliah penutup kita sebelum Ramadan. InsyaAllah melalui panjangkan umur, diberikan kesehatan dan kelapangan, akan bersambung lagi selepas Ramadan insyaAllah. Jadi saya diminta pada malam ini untuk menyampaikan kuliah khas terkait dengan ibadat puasa. Jadi kuliah pada malam ini tidak merujuk kepada kitab-kitab seperti biasalah. Kita sekarang ini sedang berada pada penghujung Sya'ban dan tidak lama lagi, sekitar seminggu lagi, kita akan menyambut Ramadan yang Mubarak. Seperti yang sedia maklum, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperlukan ke atas muslimin amal ibadat puasa pada bulan Ramadan sebagai suatu ketetapan yang mesti dilakukan kecuali yang diberi kemasyhuran. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah ditetapkan, yakni telah diwajibkan, telah difardukan ke atas kamu amal ibadat puasa sebagaimana telah ditetapkan kepada umat-umat sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ini telah memberikan kita beberapa petunjuk. Pertama sekali, Allah telah menyatakan di dalam ayat ini kefarduan ibadat puasa. Dengan arti ia adalah suatu kewajiban yang perlu ditunaikan, yang ada keusuran dan mampu mengqadanya, diwajibkan mengqadanya pada waktu yang lain bila ketinggalan. Yang tidak ada harapan lagi untuk mengqadakan ibadat puasa itu digantikan dengan fidyah dan sebagainya. Jadi ialah satu kewajiban yang ditetapkan Allah. Dan ternyata bahawa
ibadah puasa itu salah satu di antara 5 rukun Islam yang perlu ditunaikan. Dengan arti ibadah puasa ini penting kerana ia adalah salah satu di antara 5 tiang keislaman. Pentingnya kedudukan puasa ini sebagai salah satu di antara rukun Islam dapat kita pahami sekiranya kita bandingkan dengan binaan rumah. Bagaimana sekiranya rumah itu tidak cukup tiang, dia kena sengit, atau tiangnya tidak mampu menanggung dan mungkin akan roboh. Maka demikianlah apabila puasa itu disenaraikan sebagai salah satu di antara rukun-rukun Islam, berarti dia seumpama tiang yang perlu diperkukuhkan, perlu dilaksanakan sebaik-baiknya, kerana ia memberi kekuatan kepada kehidupan beragama. Dan ternyata bahawa puasa ini bukan sahaja ibadah yang dilakukan dan diamalkan oleh umat ini, bahkan ia juga telah dilaksanakan oleh umat-umat yang terdahulu. Berarti kita sebagai umat muslimin bukan pemula dalam melaksanakan ibadah puasa ini. Ia telah pun dilaksanakan oleh umat-umat yang terdahulu. Mereka telah melaksanakan dengan baik, dan kita hanya menyambung, meneruskan saja amalan yang sudah pun dilaksanakan oleh umat Nabi-Nabi yang terdahulu. Kemudian ayat ini juga telah menyatakan kepada kita dasar penting, tujuan utama daripada pelaksanaan ibadah puasa ini, yaitu la'allakum tattaqun, mudah-mudahan nescaya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sinilah perlunya kita memahami bahawa ibadah puasa jangan dilihat hanya sekadar ibadah yang dilaksanakan atas dasar ia diperintahkan Allah dan dilaksanakan menurut hukum-hukumnya semata-mata. Ada perkara lain yang perlu kita lihat di sebalik ibadah puasa ini. Jadi kalau ibadah puasa ini dilaksanakan hanya sekadar melaksanakan perintah Allah dengan memenuhi persyaratannya, menjaga sahabatannya, yang dengannya ibadah puasa itu diterasa, tidak lebih dari itu, ada hal yang kurang yang perlu kita perhatikan. Jadi yang mudahnya puasa itu dapat kita lihat dari 2 sudut. Puasa dari sudut zahirnya dan puasa dari sudut batinnya. Dari sudut zahirnya, orang melaksanakan ibadah puasa dengan menjaga pantang larang, terutamanya makan minum dan kedudukan pada waktu yang dilarang, dan cabang-cabang persyaratannya. Itu puasa dari sudut amalan zahirnya. Ada pun puasa dari sudut batinnya, dan inilah yang kita ingin lihat. Pertama sekali, ayat tadi telah mengisyaratkan kepada hakikat puasa dari sudut batin ini. La'allakum tattaqun. Ayat ini mengandung isyarat kepada ihwal batin di sebalik ibadah puasa. Nescaya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini semacam kekunci untuk kita memahami bahawa adanya aspek rohani, adanya aspek batin di sebalik ibadah puasa kita ini. Demikian juga bila kita mendengar riwayat kan min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa
yakni orang ini melaksanakan puasa sudah mengikut syarat-syarat. Kalau tidak menurut syarat-syaratnya, tidak dinamakan puasa, karena batal. Sekarang bila dikatakan orang yang berpuasa, berarti puasa yang memenuhi syaratnya, sehingga sah dikatakan dia berpuasa. Tapi dia tidak memperolehi kecuali lapar dan dahaga. Puasa yang sah, yang memenuhi syarat dan hukum-hukumnya, tapi yang diperolehi lapar dan dahaga, tidak lebih dari. Jadi hadis ini juga mengisyaratkan adanya aspek lain yang bukan sahaja melibatkan sah dan batal, yang bukan saja melibatkan persyaratan puasa itu, tapi melibatkan hal-hal aspek-aspek rohanian yang perlu kita perhatikan di sebalik ibadah puasa itu. Inilah yang akan kita perhatikan. Jadi untuk mengucapkan persoalan ini, kekuncinya ialah hadis Nabi SAW. Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang berpuasa Ramadan imanan wa ihtisaban, yang dasar puasanya disebut dalam riwayat ini dua dasar utamanya, imanan wa ihtisaban. Iman dengan arti melaksanakan ibadah puasa itu atas tuntutan keimanan, bukan kerana ikutkan, bukan kerana ikut-ikutan, bukan kerana malukan orang, bukan kerana daya, dan bukan sebab-sebab yang lain. Iman semata-mata kerana keimanannya terhadap Allah yang menurunkan Al-Quran, yang memerintahkan supaya melaksanakan pengabdian diri kepada Allah, antaranya melaksanakan ibadah puasa. Jadi dia melaksanakan ibadah puasa atas dasar itu, bukan kerana lalu kalau ada yang orang puasa kadang-kadang dia juga, tapi perlu di suatu peringkat orang berpuasa kerana malu itu perlu. Mudah-mudahan ditingkatkan sampai ke tahap dia berpuasa semata-mata di wajhillah. Atampunya dia puasa, dia dah dimalu orang duduk pun, kerana dia adalah wasilah. Dia bukan matlamat, dia adalah wasilah. Yang seumpama dengan ini, yang seumpama dengan konsep ini, apa yang disabdakan di dalam riwayat, apa yang diriwayatkan, istahyu min Allahi kama tastahyu min ar-rajuli shalihi minkum. Adalah kamu malu terhadap Allah sebagaimana kamu malu terhadap orang saleh di kalangan kamu. Kita disuruh supaya bersikap malu terhadap Allah, sehingga kita buat apa saja pun kita meninggalkan larangannya kerana malu dipandang oleh Allah. Tapi disebut sebagaimana engkau merasa malu terhadap orang saleh di kalangan kamu. Yani sekalipun riwayat ini menyatakan kita disuruh malu terhadap Allah sebagaimana kita malu terhadap orang saleh, ia boleh dipahami bahawa sikap kita malu terhadap orang saleh ini sehingga tidak terbuat kejahatan, sehingga terlaksana kebaikan, itu adalah wasilah yang dengannya mudah-mudahan ditingkatkan menjadi orang malu semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekunci kepada puasa yang akan menyentuh aspek bukan sahaja zahir tetapi juga aspek rohani, aspek batin, kuncinya adalah orang yang melaksanakannya itu atas dasar dorongan iman, bukan disebabkan oleh sebab-sebab yang lain. Yang kedua, ihtisaban. Ihtisaban ini merangkumi beberapa maksud yang boleh ditafsirkan. Antaranya harapan, mengharapkan puasanya itu diterima oleh Allah dan akan diganjari ganjarannya. Ihtisaban juga mengandungi makna merenung dan meneliti, menghayati
Jadi inilah aspek rohani. Puasa yang dilaksanakan yang disertai dengan penghayatan, renungan, direnungi, difikirkan, dihayati. Puasa inilah yang akan memberi, yang akan ada aspek rohaninya, yang akan ada aspek spiritualnya, kerohaniannya. Bukan orang semata-mata dia berpuasa tunggu nak buka, akan sahur atau nak tunggu nak buka. Bukan hanya sekadar itu, tapi orang yang di sepanjang ibadah puasanya dalam keadaan di masjid Allah dan ada renungan-renungan yang akan membuahkan ehwal-ehwal kerohanian di dalam hati. Inilah aspek-aspek kerohanian di sebalik puasa yang perlu kita lakukan. Jadi puasa yang akan membuka ruang kerohanian ini, yang akan membuka aspek batin ini, puasa yang dilaksanakan ada dua dasar. Dasar iman dan dasar ada harapan diterima oleh Allah, dan dasar renungan, dihayati dan direnungi hal-hal yang berlaku di sepanjang ibadah puasa yang dilakukan. Inilah yang akan membuka ruang gerak. Jadi sebagai pintu untuk membuka persoalan ini, ayat Al-Quran bila menyebut la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah, nescaya kamu bertakwa kepada Allah. Ternyata bahawa puasa itu dengan secara direct disebut di dalam ayat ini menyumbang kepada peningkatan takwa Allah. Ia adalah selain daripada ibadah, dia menyumbang kepada kekuatan dan peningkatan takwa Allah. Dengan arti puasa yang baik akan menjadikan takwa seseorang itu meningkat dan meningkat. Bagaimana semua ini boleh berlaku? Jadi untuk memahami ini perlu dulu kita pahami apa itu takwa. Takwa dari segi bahasanya berarti menjaga, melindungi, yakni memelihara, menjaga dan melindungi. Dan arti orang yang bertakwa ialah orang yang menjaga dirinya daripada sesuatu yang buruk, akibat yang buruk di sebalik amal-amalnya. Orang yang melakukan ibadah, orang yang melakukan sesuatu yang dengannya dia menjaga dirinya daripada kemurkaan Allah, daripada azab akhirat dan sebagainya. Itulah makna takwa yang umum. Tapi Hujjatul Islam Al-Ghazali menerusi karya beliau Minhajul Abidin telah mengupas persoalan takwa ini dengan amat detail. Dan kata Al-Ghazali, takwa itu ada tiga makna. Ada tiga makna takwa ini. Pertama sekali, antara makna-makna takwa kata Al-Ghazali adalah taat. Jadi taat yang sahih. Kita melakukan ibadah, melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Hal ini Al-Ghazali merujuknya kepada firman Allah, yaitu salah satu di antara ayat dalam Al-Quran di mana Allah Ta'ala menyatakan bahawa ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah anda bertakwa kepada Allah dengan takwa yang sebenar. Para penafsir menafsirkan ayat ini, antara mereka itu menafsirkan ayat ini atiullaha haqqa ta'atih. Hendaklah engkau taat kepada Allah dengan sebenar-benar ketaatan. Jadi kata Al-Ghazali, salah satu di antara makna takwa adalah taat, buat apa yang disuruh. Bila kita disuruh salat, kita melaksanakan. Bila kita disuruh berpuasa, melaksanakan. Dalam ibadah puasa kita, bagaimana sudut ini kita dapat melihat pertambahan. Pertama sekali, di bulan Ramadan selalunya amal-amal kebajikan bertambah. Kalau kita di bulan
bulan-bulan biasa, timing solat kita tidak menentu. Kadang-kadang ujung-ujung waktu, kadang-kadang terlanjur, terutamanya subuh dan waktu-waktu yang kritikal selalu terlanjur gitu. Kadang-kadang masih dalam waktu, tapi ujung-ujung. Di bulan Ramadan selalunya timing ini lebih tepat. Dan ini kita boleh perhatikan di bulan Ramadan, masjid-masjid dan surau-surau lebih ramai berbanding bulan-bulan biasa. Pada dasarnya berlaku pertambahan dari sendiri. Demikian juga selalunya. Di bulan-bulan biasa kita keberatan untuk melaksanakan ibadat-ibadat sunat, salat-salat sunat. Di bulan Ramadan ternyata lebih berpeluang melaksanakan. Jadi sekiranya perkara-perkara ini berlaku di bulan Ramadan, berarti takwa dengan mana yang pertama sudah meningkat. Kalau dulu solatnya tidak teratur, di bulan Ramadan lebih teratur. Kalau dulu sunat-sunat ini tidak dibuat, sekarang lebih tersusun. Demikian juga di bulan Ramadan, orang lebih bersifat pemurah. Lebih-lebih lagi itulah sunnah. Kerana Nabi SAW seperti yang diriwayatkan lebih bersifat pemurah di bulan Ramadan berbanding bulan-bulan yang lain. Maksudnya di bulan Ramadan itu lebih ketara pemurahan Nabi SAW. Jadi tak ramai di dalam kita yang mengikuti dengan bersedekah, berinfak, menjamu orang, berbuka puasa dan sebagainya. Jadi sesiapa yang aspek-aspek ini, sudut-sudut ini berlaku peningkatan dari segi amalnya, berarti sudah meningkat takwa dari satu mana. Tapi kata Al-Ghazali, takwa itu masih ada dua mana lagi. Yang kedua, di antara makna takwa itu kata Al-Ghazali melibatkan perasaan zauq, merasa hebat, merasa kebesaran, merasa kehebatan Allah. Hal ini dirujuk oleh Al-Ghazali kepada firman Allah, wa iyaya fattaqun, fakhshawun, ditafsirkan. Hanya kepadaku kata Allah adalah kamu merasa takut, merasa hebat, merasa agung. Jadi takwa dengan makna yang kedua melibatkan zauq, perasaan, merasa kehebatan Allah. Bagaimana semua ini dapat kita hayati dan kita lihat di bulan Ramadan yang melibatkan rasa-rasa. Orang yang melaksanakan ibadah puasa, kunci besar untuk merasai hakikat ini adalah lapar. Lapar, dahaga, daur, letih. Kerana itu dari segi hukum fiqh pun melakukan sesuatu yang boleh mengurangi perkara-perkara ini seperti mandi di lewat petang tanpa tujuan yang lain, itu dihukumkan makruh kerana menghilangkan hikmah. Jadi merasai lapar, dahaga, letih itu adalah pintu besar untuk membuka kunci takwa dengan mana yang kedua itu. Cuma perlu ditambah dengan renungan, perlu ada sedikit renungan, barulah tercapai takwa dengan mana yang kedua itu. Tapi sikap kita kadang-kadang tak mengelak sebab apa jadi cuba tak mengelak. Kita cuba cari jalan nak kurangkan apa dan dahaga dan sebagainya. Tapi kunci besarnya di situ. Bagaimana puasa ini membuka pintu takwa yang kedua, mencapai mana yang kedua. Sekiranya orang berpuasa dan merasai lapar, merasai dahaga, merasai letih, dan direnungi hakikat. Pertama sekali merenungi hakikat bahawa kita ini makhluknya yang lemah. Tak ada segala ribu mepet. Tapi kalau mereka tidak bangun, tak pasti mana lah. Tak pasti mana. Ini macam biasa, buat kerja macam biasa, nyaku macam biasa, memang lelah bangun. Akan terasa. Jadi
Kita rasa kita hebat selama ni, kita rasa kita kaya, kita rasa kita hebat, kita ta'alim itu ini, habis itu je. Kalau dia rumah kita, tak ada apa kita ni. Baru sekat cari gerak makanan. Politik bagi yang beroperasi dengan biasa. Jadi orang akan sedar hakikat ini, mengusik jalan rasa hati. Yaitu firman Allah, Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Wahai manusia, kamu sebenarnya bergantung sepenuhnya kepada Allah. Tidak ada apa-apa pada dirimu. Pada dirimu itu tidak ada apa. Semuanya bergantung kepada yang lain. Tak ada sini sikit, mepet. Tak ada sikit, jadi nyogok. Tak ada sikit, super masalah. Sedari hakikat itu. Jadi jika ada kita kelaparan, dahaga, keletihan, lalu direnungi hakikat ini, merasakan hakikat diri kita, menyedarkan kita hakikat kita di dalam. Maka sesiapa yang melaksanakan ibadah puasa dan tercapai rasa ini, berarti telah bertambah makna takwa. Makna takwa yang kedua ini sudah ada, sudah meningkat takwa. Demikian juga kita dalam keadaan sekarang, hari-hari makan 5-6 kali sehari. 5-6 kali itu susun pada susun ni, pada macam ni macam ekor ni. Pokok dah macam macam-macam makanan kita ni. Dan setakat ini di tempat kita ini belum kita diduga oleh Allah dengan kebulugan. Tak ada lagi masalah. Sudah banyak tahun, puluhan tahun. Zaman-zaman Jepun kita tak tahu lah, mungkin ada sikit-sikit. Tapi banyak tahun kita sehat, kita sekolah oleh makan cukup. Tapi jarang sekali kita merasai nikmat. Kita merasai, tapi jarang sekali dia terasa di hati kita. Hari-hari makan, kenyang lapar. Sedap. Itu. Tapi sehingga tersetak di hati banyaknya kita dinikmatkan Allah, jarang sekali dirasakan. Jarang sekali. Kalau kita rasa tadi, kenyang lapar, sedap. Sikit banyak. Cukup kita rasa. Tapi merasakan bahawa kita dilempahkan Allah dengan nikmat yang banyak, jarang sekali. Jadi selalunya orang yang lapar dan dahaga, orang lapar dahaga diberi makanan, Masya Allah, sangat terasa dia. Kita tak terasa sangat sebab kita boleh hari-hari. Saya tak tahu baru boleh. Memang kita akan jaga baik, kita akan tahu ini dia bernilai. Sebab benda terbaik yang menjadikan sesuatu itu berharga, bernilai dan payah membeli. Jadi sekiranya hal ini dialami dan disertai dengan renung, memerhatikan hakikat, ini akan menumbuhkan sedar hati terhadap iman Allah. Syukur namanya. Tumbuh di dalam hati, syukur di dalam hati. Maka sesiapa yang berpuasa dan mencapai hakikat ini, bertambah makna takwanya yang sudah bertambah. Demikian juga ketika kita melaksanakan ibadah puasa, kita rasa lapar, dahaga, dan kita melihat dan bertemu dengan orang-orang yang tidak bernasib baik. Tak ada tempat tinggal, tak ada apa makan, tak ada minum. Ada sehari dulu lagi, besok tengok lain dulu. Jangan kita sakit tak. Sekarang banyak juga ada yang sudah bertaraf seperti ini. Nak makan pun terpaksa berjaga-jaga. Sudah ada yang menghadapi suasana macam. Jadi bila kita menghadapi melaksanakan ibadah puasa dan kita sendiri rasa lapar dan dahaga, dan teringat atau terlihat kepada fenomena ini, menyedarkan hati tentang rasa rahmat,
rasa rahmat, rasa amalah kepada orang. Ibu perasaan itu, maka ia sebahagian daripada mantap. Jadi orang yang melalui pengalaman ini dan menemui hakikat ini akan merasai hakikat ini. Dan kalau itulah, maka telah pertama takwa dan mana yang kedua, aspek batin. Takwa rasa pertama. Ada pun sudut yang lain, makna yang ketiga menurut Al-Ghazali, takwa itu adalah dengan makna bersih hati, suci hati. Al-Ghazali dalam mengartikan takwa dengan makna ini merujuk pada firman Allah, "Man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun." Sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, "Man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah," dan rasa takut terhadap Allah, wa yattaqi, dan bertakwa kepadanya. Jadi kata Al-Ghazali, kalau kita mengartikan takwa dengan makna taat, sudah disebut di awal ayat, "Man yuti'illaha wa rasulahu." Demikian juga kalau kita mengartikan takwa dengan makna takut, juga sudah disebut di permulaan ayat, "Man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah," sudah disebut juga. Wa yattaqi, dan bertakwa. Maka kata Al-Ghazali, sudah tentu takwa dalam ayat ini lain daripada dulu makna yang sudah disebutkan ini. Maka Al-Ghazali mengartikannya sebagai suci, bersih hati daripada sifat-sifat yang buruk. Bagaimana puasa boleh membawa kita ke sini? Bersih hati daripada sifat-sifat yang buruk. Sekiranya dua makna takwa tadi dicapai, bertambahnya ibadah-ibadah, kemudian timbulnya rasa-rasa iman, rasa-rasa takwa di dalam hati. Apabila dia semakin meningkat, dia berkesudahan dengan hati yang murni, hati yang suci. Maka sebab itulah di antara makna-makna Idul Fitri adalah meraihkan kejayaan orang kembali kepada naluri bersih hatinya. Antara makna-makna pada Idul Fitri, merayakan kembalinya manusia kepada nalurinya, antaranya bersih keyakinannya, bersih ketauhidannya, bersih dari akhlak-akhlak buruknya, dan bermacam-macam. Jadi dalam melaksanakan ibadah puasa, kalau kita perhatikan sunnah Nabi Muhammad SAW, di penghujung Ramadan ada amalan-amalan khusus yang dibuat oleh Nabi yang menjurus ke sini, Jadi sebelum itu saya ingin sebut dulu bahawa menurut ulama ahli tasawuf, mereka telah membahagikan puasa kepada 3 tingkatan sesuai dengan apa yang disebutkan tadi tentang takwa dengan makna yang berbagai. Sehingga ulama ahli tasawuf membahagikan puasa kepada 3 tingkatan. Pembahagian ini bukan berarti kasta. Ada saja orang menuduh ahli tasawuf ilmunya ilmu bersifat kasta, seperti yang ada dalam setengah agama. Awam, khusus, puasa orang awam, puasa yang khusus, puasa yang lebih khusus. Pembahagian ini bukan perkelasan orang, pembelasan martabat puasa. Sesiapa yang berpuasa semacam ini, ini kelaknya, dan dia boleh memperbaiki puasanya. Sesiapa yang berpuasa dengan sikap sifat seperti ini pula, kelas ini. Adapun kasta, pembahagian orang. Orang ni kelas ni, orang ni kelas ni. Sebab bila-bila lah kelas. Tak boleh nak kanjau kelas ni. Adapun dalam keilmuan tasawuf itu tingkatan.
Maksudnya mesti pula. Jadi ini bukan perkelasan orang, perkelasan sistem keilmuannya. Tapi tetap ada orang mengaitkan ini dengan sistem kasta yang berkesimpulan ilmu ini ilmu yang perlu ditolak kerana ada unsur-unsur domain. Ada sistem kasta dalam. Jadi ulama tasawuf membagikan puasa kepada tiga, puasa orang awam, iaitu puasa yang hanya menjaga rukun-rukun dan syarat-syaratnya saja, yang menentukan sebatan. Maka sesiapa yang hanya menjaga aspek itu, maka puasanya dikelaskan sebagai puasa orang awam. Ada pun puasa orang yang khusus, orang yang bukan hanya dia jaga sesuatu yang boleh membatalkan puasanya, tapi dia jaga juga perkara-perkara lain yang boleh mengurangi nilai puasanya, pahala puasanya dan darjat puasanya. Seperti dia menjaga telinga dari mendengar perkara yang bukan-bukan. Ini tidak mendengar suara tidak menyebabkan batal puasa, tapi boleh mengurangi nilai puasa. Jadi orang yang menjaga aspek-aspek ini, maka puasanya ditarafkan sebagai puasa orang yang khusus. Demikian juga mata dan penglihatan dijaga daripada melihat perkara yang bukan-bukan. Penglihatan ini tidak melibatkan soal batal, tapi melibatkan kualiti puasa, darjat puasa, nilaian dan ganjaran di sebalik puasa yang dilaksanakan ini. Jadi orang-orang yang berpuasa yang bukan hanya menjaga soal batalnya, tapi dia jaga juga perkara-perkara lain yang boleh mengurangi nilai puasa, maka puasanya dijelaskan sebagai puasa orang yang khusus. Ada pun puasa telah yang ketiga, dan inilah yang ini saya sebut tadi, puasa menjaga hati daripada yang lain daripada Allah. Maka sesiapa yang melakukan puasa ini dinamakan puasa yang lebih khusus, khawasul khawas namanya. Dan jangan orang yang buat biasa ini lah. Cuma ingin saya sebut bahawa praktis Nabi terhadap puasa di bulan Ramadan ada unsur ini. Kawan, pertama sekali Nabi ketika mujawarah, ketika menyendiri, antaranya sebulan Ramadan, Nabi tidak bersama dengan istrinya, yakni menjaga ataupun menghalangi kemahuan sebahagian dari kemahuan nafsunya, keinginannya. Padahal diharuskan untuk orang memenuhi kemahuan itu pada waktu malam. Tapi Nabi sebulan tetap menjaga dirinya daripada semua itu. Dan ini sebahagian daripada unsur-unsur bagi kita. Kalau Nabi tidak dinamakan begitulah, sebab Nabi sudah murni, sudah suci bersih. Tapi petunjuk Nabi itu adalah untuk orang yang mahu mencuci bersihkan batinnya dengan melaksanakan. Demikian juga kalau kita perhatikan kitab-kitab sunnah, 10 hari terakhir di bulan Ramadan, Nabi mempraktiskan sesuatu yang ahli-ahli fiqh fuqaha menamakannya sebagai i'tikaf. Ahli tasawuf menamakannya sebagai khulwah atau uzlah, menyendiri. Jadi 10 hari terakhir bulan Ramadan menurut riwayat hadis, Nabi mempraktiskan ini. Apa yang Nabi buat pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan? Nabi buat kemah kecil, dinamakan mahbah atau hibah. 3 tiang kain atau apa saja, nanti tutup dengan kain. Nabi membina ini di masjid. Nabi buat.
dan Nabi menghabiskan waktu di tempat itu, di dalam. Jadi ahli fiqh menamakan sebagai iktikaf kerana dia buat di masjid. Ahli tasawuf menamanya khalwat kerana sifat Nabi itu menyendiri dan jauh bergaul dengan orang, dan campur dengan orang, khususnya di tempat yang khas itu. Nabi lakukan ini pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Dan ternyata bahawa dia bukan khusus untuk Nabi. Para ulama menyatakan dia bukan khusus untuk Nabi SAW. Kenapa? Sekalipun ada riwayat sebut isteri-isteri Nabi cuba nak buat kemah-kemah itu juga, tapi Nabi akhir sekali Nabi suruh rombok lagi. Kalau kita baca dalam sunnah, kita akan temui riwayat Nabi suruh kemah-kemah, isteri-isteri dia buat itu, Nabi suruh rombok. Ini kata ulama bukan berarti perbuatan itu khas untuk Nabi, sehingga Nabi suruh rombok orang lain. Menurut faham Al-Imam An-Nawawi, bahawa itu bukan khas untuk Nabi. Tinggal lagi Nabi suruh rombok tu kemah-kemah yang dibuat oleh isteri dia tu, kerana orang isteri dia berduduk dekat. Nabi ada senang-senang rombok lagi. Rombok lagi. An-Nawawi menguraikan seperti ini. Memang pakai rombok itu macam apa? Jadi masalah saya nak berkah Nabi dekat, Nabi suruh rombok. Tapi bukan berarti dilarang untuk orang lain. Bukan berarti itu khusus untuk Nabi SAW. Jadi apa maksudnya? Itulah amalan yang menyumbang kepada suci bersih hati. Bila seseorang itu terjaga penglihatannya, pendengarannya, percakapannya, pikirannya, dan hatinya selalu berzikir, hal ini akan membawa hati menjadi bersih. Hati menjadi bersih. Dan bersih hati itulah, kata Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih, itulah taqwa dengan makna yang ketiga, hati yang bersih dari yang lain. Soalannya duduk situ bukan saja badan menyendiri, bahkan hati ini juga tak tengok situ, tak tengok sini, tak tengok mana tu, tak tengok mana ni, tak dengar mana tu, tak dengar mana ni. Sebenarnya tak asyik, ingat, bodoh. Itulah hati yang bersih. Nabi buat ini pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Nabi buat. Tapi jangan buatlah sejak ini. Nanti tahu ada orang sembahyang kau yang ini sekarang. Sebab apa? Sekalipun itu adalah sunnah yang pernah dibuat oleh Nabi.